Agenda Nasional Malaysia Sehat atau ANMS bermatlamat menjadikan rakyat Malaysia sehat sejahtera melalui promosi pembudayaan hidup sehat, perkhidmatan kesejahteraan kesehatan, kawalan kesehatan kendiri, kebersihan persekitaran, sehat sepanjang hayat. Norma baru ialah perubahan cara hidup kerana COVID-19. Take 5 adalah tips bagi menjaga kesejahteraan mental dan fizikal. Agenda Nasional Malaysia Sehat. Hai, Pani nak kongsi dengan anda semua ANMN. Kita sebagai rakyat Malaysia perlu untuk tingkatkan taraf kesihatan sebagai keutamaan dengan cara amalan gaya hidup sihat seperti makan dengan sihat dan selamat, tidak merokok, minda sihat, hidup aktif serta menjaga kebersihan diri dan kebersihan persekitaran.